KTV KPM Ya Allah Banyaknya kes penderaan kanak-kanak sekarang ni Mira dekat media sosial Yelah betul lah cikgu Mira pun tengah tengok ni Kesiannya Ay, kesian mereka kesian cikgu Dah lah kebanyakan penderaan ni berlaku dekat kanak-kanak kan Ya betul oh. sepatutnya kanak-kanak ni mereka hidup dalam keadaan keluarga yang selesa Dan Bet keluarga yang bahagia Betul tepat sekali tu Mira mm -hmm. 你。 Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa khabar? Seperti biasa, anda sedang menonton slot tahap 2 di Didik TV KPM bertemankan saya, Syamira Nazir. Di mana pada hari ini, kita akan sama-sama belajar satu mata pelajaran iaitu pendidikan kesihatan untuk murid-murid tahun yang lima. Dengan tajuknya, Jauhilah Penderaan Sayangi Keluarga Anda. Dan di studio hari ini, kita ada seorang guru yang sangat ceria dan cukup berpengalaman. Kita ada Cikgu Muhammad Zulham. Hazmi, assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam. hai mira apa khabar sihat mira oh ya, sihat cikgu cikgu apa khabar cikgu alhamdulillah saya sihat terima kasih kerana bersama dengan kami pada sama, hari sama, ini mira. dan tak lupa juga turut di studio kita ada cikgu jurubahasa isyarat cikgu Nora Farazila binti Abdul Rahim dari sekolah menengah pendidikan khas vokasional Shah Alam Selangor terima kasih cikgu Farazila atas kesudian bersama dengan kami pada hari ini baiklah hari ini kita nak belajar mata pelajaran yang sangat penting untuk kita fahamkan dan di studio kita pun ada rakan-rakan baru saya cikgu di dalam talian murid-murid cikgu sendiri. Betul tu. Okey mana kan mereka. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Hai semua. Wah, cerianya semua. Ada pengawas, ada ketua kelas. Ah, kan? Ha, betul, betul. Okey, kalau macam itu boleh cikgu perkenalkan mereka? Boleh, boleh. Okey, kita nak perkenalkan anak-anak murid kita yang berada di atas talian, Mira. Eh? Uh -huh. Okey, kita persilakan adik Ahmad Khaizakuan. Silakan. Hai, Khaizakuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Fahid bin Zakuan bin Ahmad Farhan dari Sekolah Kebangsaan Bukit Bersih Tengah Terengganu. Hai cikgu dan kawan-kawan semua. Hai. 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 Baik Zakuan, terbaik. Ha? Okey, seterusnya kita perkenalkan pula adik Lydia Ayuni Zulkifli. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lydia Ayuni Zuliani binti Zulkifli di sekolah di Bukit Besi Terengganu Hai cikgu dan kawan-kawan semua Hai Alhamdulillah Nampak ceria hmm. mereka hari ini Betul Okey kita teruskan pula Kita persilakan Sherman Sherman silakan Salam sejahtera. Nama saya Syaman, anak lelaki Kaliapan. Saya bersekolah di SK Merini, Johor Bahru. Hai cikgu dan kawan-kawan semua. Hai. Hai. Okey. Hmm. Dan seterusnya kita tak lupa adik kita yang manis Mira. Kita persilakan Tan Kai Chi. Silakan. Salam sejahtera. Nama saya Tan Kai Chi. Saya bersekolah di SJKC Formula 4 yang terletak di Johor. Hai Cikgu dan kawan-kawan semua. Hai. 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 Alhamdulillah. Wah, nampaknya mereka sangat ceria dan bersemangat pada hari ini. Rakan-rakan saya dari tiga buah sekolah yang berbeza. Betul tu. Okey, baiklah Cikgu. Kalau kita sentuh tentang tajuk kita, jauhilah penderaan, sayangi keluarga anda. Apa yang Cikgu Muhammad nak jelaskan dalam segmen kita pada kali ini? Terima kasih Mira. Uh, dalam tajuk pada kali ini, uh, mata pelajaran pendidikan kesihatan Kita akan menekankan tentang bagaimana anak-anak murid ini Walaupun mereka masih berada di bangku sekolah Mereka mempunyai kesedaran terhadap penderaan dalam keluarga mm -hmm. Jadi apa yang mereka akan sampaikan, mereka akan belajar pada hari ini adalah Yang pertama, membincangkan contoh situasi penderaan dalam keluarga yang kedua, anak-anak murid ini nanti akan dapat menunjukkan cara kemahiran berkata tidak kepada penderaan dalam keluarga mm -hmm. dan akhir sekali kita akan lihat mereka untuk hasilkan satu karya kreatif tentang kepentingan menangani penderaan dalam keluarga. Wow. Ah, itulah objektif yang akan mereka capai di akhir sesi siaran ini nanti. Mm -hmm. Dan Mira, saya nak bawa Mira untuk kita lihat satu situasi mm -hmm. yang berlaku pada masa sekarang. Okey. Yang kita dapat lihat sekarang ni di kaca TV banyak kes-kes penderaan dalam keluarga berlaku. Jadi kita nak tanya pada anak-anak didik kita yang berada di atas talian. Mm -hmm. Okey, siapa boleh bagi tahu dengan cikgu, apa perasaan anda? Apa perasaan anda apabila anda melihat situasi ini? Ah silakan. Saya nampak Shaiman angkat tangan tadi. Silakan. Silakan Shaiman. Saya berasa sedih, cikgu. Ah, Shaiman berasa sangat sedih bila dapat lihat suasana seperti ini. Okey, bagus Shaiman. Seterusnya Kaichi saya ceko saya berasa sangat takut apabila melihat berita ini. Ah. Bayangkan anak-anak kita tengok berita ni pun hmm. mereka berasa sangat takut. Betul tak Betul. Mira? Okey, seterusnya saya lihat Lydia ayuni tadi ingin mengangkat tangan. Okey, silakan Lydia. Apa perasaan awak bila tengok situasi ni Lydia? Hmm, hmm. Silakan Lydia. Saya berasa sangat trauma cikgu. Wah, hmm. trauma. Trauma kan? Trauma. Wow. Maksudnya kita takut perkara-perkara seperti ini boleh terjadi oh. dalam kehidupan mereka dan kita cuba untuk elakkan. Mm -hmm. Dan akhir sekali, Zakuan, boleh kongsi dengan cikgu dan kawan-kawan, apa perasaan awak bila lihat situasi seperti ini? Saya akan berasa gementar cikgu. Ah, ha, rasa gementar. Boleh cikgu tahu kenapa Zakuan berasa gementar eh? Saya berasa gemetar kerana saya takut perkara itu akan terjadi kepada saya sendiri. Ah, ha, hmm. maksudnya anak-anak kita ni mereka sebenarnya mempunyai kesedaran betul. walaupun mereka masih lagi berada di sekolah, hmm. tetapi kita inilah yang akan mendidik mereka, mengajar mereka tentang bagaimana perlu bertindak dengan cara yang betul, bagaimana nak berhadapan dengan situasi seperti ini. Hmm. Terima kasih cikgu ucapkan kepada anak-anak cikgu. Dan seterusnya, kita lihat Statistik terkini kes penderaan dalam keluarga dan keganasan rumah tangga. Ada dua yang kita dapat lihat. Kedua-duanya menunjukkan peningkatan yang sangat ketara. Menunjukkan kes-kes ini sedang meningkat ya. dan kita perlu ambil perhatian perkara-perkara ini sedang berlaku di dalam negara kita. Dan siapa yang boleh melakukan penderaan dalam keluarga? terdapat pelbagai siapa saja yang kita boleh yang kita boleh kategorikan sebagai ahli keluarga kita sama ada ibu kandung bapa kandung adik beradik bapa tiri ayah tiri saudara mara mereka ini juga mempunyai potensi yang boleh melakukan penderaan dalam keluarga jadi apa itu penderaan dalam keluarga sebenarnya mira penderaan dalam keluarga adalah Perlakuan sengaja yang mendatangkan kecederaan dan ancaman ketakutan kepada mangsa Tak kisahlah dia buat benda itu sama ada memang dia berniat sebegitu Ataupun dia tak sengaja hmm. Tetapi perlakuan itu boleh menyebabkan orang yang menjadi mangsa dia menjadi takut Betul. Boleh menjadi seperti trauma macam yang anak-anak kita bagi tahu hmm. tadi Jadi penderaan dalam keluarga ini boleh berlaku dalam tiga situasi hmm. Yang pertama dari segi fizikal yang kedua dari segi mental dan yang ketiga dari segi emosi. Yang kita selalu tengok adalah berdasarkan dari segi penderaan fizikal. Penderaan fizikal apabila ianya melibatkan ada orang pukul kita, mm -hmm. ada orang mungkin uh, terajang kita, mm -hmm. ada orang buat kita seperti ini dan sebagainya, meninggalkan kesan pada tubuh badan kita itu adalah penderaan fizikal. Mm -hmm. manakala, pendera manakala penderaan mental pula ia berkait rapat dengan penderaan emosi. Bila sentiasa dicaci, bila sentiasa dimaki, apa perasa anak-anak uh, ni tadi Betul. daripada rasa menerima benda tersebut, Betul. mereka mula akan rasa sedih, mereka akan rasa kemurungan. Jadi akan bawa kepada emosi mereka jadi tak stabil. Betul. Jadi betapa pentingnya kita kena ketahui jenis-jenis penderaan dalam keluarga Betul. supaya kita tahu situasi yang berlaku di sekeliling kita ini. Betul. Perlu sentiasa kita uh, kata orang uh, cakne, Perlu sentiasa bersedia dengan apa saja yang berlaku Mira. Ya. Hmm. Baik, itu dia perkongsian daripada Cikgu Muhammad. Wah, ini baru sikit Cikgu tapi uh, amat penting tajuk yang kita belajar pada hari ini dia Mira yakin yang menonton di rumah sekarang bukan sahaja anak-anak murid, mungkin ada ibu bapa juga yang sedang Betul. menonton. Jadi teruskan menonton kerana selepas ini Cikgu Muhammad akan kongsikan lebih lagi tentang tajuk kita pada hari ini. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana, hanya di slot tahap 2. Bilik TV KPM Baik, kembali kita dalam slot tahap 2 di Didik TV KPM di mana hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan kesihatan untuk murid-murid tahun 5 dengan tajuknya Jauhilah Penderaan Sayangi Keluarga Anda dan untuk semen ini, subtopik ataupun subtajuknya ialah Selamatkah Aku? Ah ha, jadi ayuh kita tanya Cikgu Muhammad, selamatkah aku, selamatkah murid-murid ini walaupun di dalam rumah sendiri? Silakan Cikgu. Betul, terima kasih kepada Mira. Jadi, kita masuk kepada yang seterusnya iaitu selamatkah aku. Kita terfikir, kita duduk dalam satu rumah, penerangan itu boleh berlaku pada bila-bila masa. Jadi, kita kena maklumkan kena bagi tahu kepada anak-anak kita yang berada dekat rumah bagaimana penderaan ini boleh berlaku uh -huh. sebab penderaan tadi boleh berlaku secara fizikal, secara mental dan secara emosi. Jadi pada kali ini cikgu akan bagi tahu kepada mereka, cikgu akan perkenalkan beberapa contoh-contoh situasi terlebih dahulu sebelum kita buat aktiviti bersama dengan anak-anak kita. Uh -huh. Jadi kita lihat sama-sama kita ambil satu contoh yang pertama, situasi yang pertama. Okey, boleh uh, saya nak minta uh, Mira untuk bacakan situasi? Boleh, cikgu. Okey, silakan Mira. Okey, situasinya, ayah Amin menyiram tangan Amin dengan air panas sehingga melecur kerana Amin terambil barang milik adiknya. Ha, berdasarkan situasi itu tadi, mm -hmm. kita akan cuba untuk mengenal pasti tiga perkara. Yang pertama, jenis penderaan. Yang kedua, kesan penderaan itu kepada diri sendiri dan keluarga. Dan yang ketiga, apa tindakan yang perlu diambil. Mm -hmm. Tindakan yang perlu diambil inilah perkara yang paling penting kita tekankan pada kali ini. Sebab ramai orang tak tahu nak mm. buat apa. Bila benda itu berlaku kepada mereka. Jadi, kalaulah saya tanya kepada Mira dahulu. Mira, yeah. Agak-agak apa jenis penderaan ni Mira? Hmm. Fizikal, mental atau emosi? Kalau macam ni kerana tangannya melecur, hmm. boleh nampak. Jadi ini merupakan penderaan fizikal cikgu. Betul, tepat sekali hmm. Tu Mira. Ianya adalah jenis penderaan fizikal kerana ia meninggalkan kesan hmm. dan kita boleh nampak tangannya melecur. Agak-agak apa tindakan yang boleh kita ambil? Hmm. Tindakan uh, mungkin kita boleh beritahu kepada ibu betul segera uh -huh. mendapatkan bantu -bantuan, bantuan supaya ada orang di sekeliling kita berusaha untuk menyelamatkan kita tu tadi jadi anak-anak murid kita ni nanti mereka akan memilih beberapa situasi mira uh -huh. dan mereka akan cuba untuk kenal pasti tiga perkara yang telah kita bincangkan tu tadi jadi boleh kita mulakan aktiviti ni silakan cikgu boleh okey kita teruskan Okey, terdapat lima kad situasi. Mm -hmm. Kad situasi satu, dua, tiga, empat dan lima. Dan cikgu minta anak-anak murid cikgu yang berada di atas talian. Cikgu nampak dah tak sabar-sabar dah ni dah. Okey, anda boleh pilih kad situasi anda. Dan anda akan jawab berdasarkan apa yang telah kita bincangkan tadi. Jadi, siapa nak pilih dahulu kad situasi? Silakan. Okey. Okay. Adik Ahmad Kaizakuan. Okey, Zakuan. Zakuan pilih kad situasi nombor berapa? Ya, saya cikgu. Saya memilih kad situasi nombor empat. Okey, mm -hmm. kita tengok kad situasi nombor empat. Okey, kita minta Mira untuk bacakan situasi. Boleh. Silakan. Okay, Mira bacakan. Sarah sentiasa berasa tertekan dan semangatnya menjadi lemah kerana selalu terkenangkan pergaduhan antara ibu dengan bapanya yang terlalu kerap. Ha. Jadi, Zakwan, boleh kongsikan dengan cikgu dan kawan-kawan apakah jenis penderaan yang dialami oleh Sarah? Apa kesan kepada diri dia dan apa tindakan yang perlu diambil oleh Sarah? Silakan Zakwan. Jenis penderaan yang dialami oleh Sarah ialah penderaan dari segi mental. Kesan-kesan yang akan dialami oleh Sarah akibat pergaduhan ibu bapanya ialah Sarah mengalami perasaan ketakutan yang melampau, suka bersendirian dan sentiasa kemurungan. Akibatnya, hubungan dan keluarganya menjadi degam. Oh. Tindakan yang harus dia oleh Sarah ialah berjumpa dengan guru dan bercerita apa masalahnya kepada guru. Selain itu, Sarah juga boleh bergaul dengan kawan-kawan yang dipercayainya supaya Sarah boleh melupakan apa yang dia apa yang dilaluinya? Ah, jawapan yang sangat jelas dan sangat tepat. Tepuk tangan untuk Zakwan. Tepuk tangan berapa? Kita nak bagi Zakwan. Zakwan yang terbaik. Kita nak bagi dia satu bintang, silakan. Satu bintang. Ya, itu, jawapan yang sangat tepat ya. dan sangat jelas. Terbaik Zakwan. Tanya. Ah, apa yang Zakwan ceritakan tu tadi adalah betul. Cara yang paling penting kita nak bertindak dalam situasi seperti ini apabila Sarah dalam keadaan uh, melihat ibu dan ayahnya sentiasa bergaduh di hadapannya uh -huh. Sarah kena belajar keluar daripada situasi tersebut carilah kawan-kawan supaya dia tak teringatkan masalah yang berlaku Uh, laporkan kepada cikgu tentang masalah yang dilaluinya hmm. tapi kena ingat kena laporkan kepada cikgu yang boleh kita percayai hmm. okey dan kawan-kawan yang boleh kita percayai okey terbaik Zakuan. Tepuk tangan untuk Zakuan sekali lagi Tanya, hebat okay. anda hebat Zakuan. okey seterusnya kita pergi kepada situasi yang seterusnya siapa yang nak pilih silakan wah Kencik silakan Kencik silakan Cikgu, saya memilih kad situasi nombor tiga. Kad situasi nombor tiga. Kita tengok sama-sama. Okey, silakan Mira. Okey, Kamal kerap bersendirian dan tidak mahu berkawan dengan sesiapa kerana sering dipersalahkan oleh adik-beradiknya walaupun dalam hal yang kecil. Ah, ha, Dia kerap bersendirian, hmm. betul tak? Jadi, kita nak tahu. Kaji boleh kongsikan dengan cikgu dan kawan-kawan apakah jenis penderaan yang dialami oleh Kamal... ...apakah kesan penderaan tersebut kepada dirinya... Mm -hmm. ...dan apa tindakan yang boleh diambil oleh Kamal? Silakan, KC. Che. Ya, Cikgu. Situasi ini adalah jenis penderaan emosi. Kesannya ialah Kamal berasa sedih dan tidak yakin diri... ...manakala adik keluarganya berasa tidak tenang. Tindakan yang perlu diambil ialah... ...Kamal perlu memberitahu ibu bapaknya... ...supaya mereka dapat membantu Kamal. Selain itu kamu juga perlu yakin pada diri sendirinya Terbaik tepuk tangan untuk Kaichi. Tanya. Cikgu okay. suka bila Kaichi kata dia kena yakin pada dirinya mm -mm. sendiri. Betul tak Mira? Betul. Bila cikgu. kita yakin pada diri kita sendiri, mm -hmm. orang tak akan persalahkan kita. Yeah. Sebab orang tahu oh, dia dah lakukan yang terbaik dalam Betul. kehidupannya. Kita okay. bagi satu bintang untuk Kaichi Mira. Satu Silakan. bintang. Silakan Kaichi. Okay, nice job. Tanya. okey. Teruskan okay. cikgu. Seterusnya, uh -huh. kita akan masuk kepada situasi yang seterusnya. Okay. Siapa yang nak pilih? Silakan. Oh, Shaman. Oh, silakan Shaman. Okey, silakan Shaman. Ya, saya cikgu. Saya memilih situasi nombor lima. Situasi nombor lima. Uh -huh. Okey, silakan Mira. Okey, situasi nombor lima. Ramesh tidak mencuci pinggan mangkuk selepas makan. Ibunya memarahi dan memukul Ramesh hingga badannya menjadi lebam-lebam dan luka. Ha, dalam situasi Ramesh itu tadi, hmm? boleh tak Syekman bagi tahu cikgu apa jenis peneraan, apa kesan dia dan apa tindakan yang boleh diambil? Silakan Syekman. Jenis peneraan bagi situasi ini ialah secara fizikal. Kesan peneraan kepada Ramesh ialah badannya menjadi lebam-lebam dan berluka. Tindakan wajah yang perlu diambil oleh Ramesh ialah melaporkan kepada guru yang bertugas atau kaunseling. Okey, terbaik. Tapi Syedman, situasi ini berlaku di rumah kan Syedman. Jadi, kalau Syedman kata melaporkan kepada guru yang bertugas di sekolah, ianya agak jauh, Syedman. Kalau di rumah, agak-agak siapa Ramesh boleh jumpa? Ah, ayah ni cikgu. Ayahnya. Hmm. Bagus, tepat sekali tepuk tangan untuk Syaiman. Ye, tanya. Ha, ah, dalam situasi ahli keluarga kita di rumah, semua ahli ahli keluarga memainkan peranan masing-masing. Sebab itulah kita kena tahu sebagai anak apa peranan kita, Betul. sebagai ayah apa peranan kita. Okey, Mira. Jawapan Syaiman tadi tepat dan jelas. Kita bagi satu bintang untuk Syaiman. Silakan. Satu bintang untuk yeah. Syaiman. Ye, yeah. good job. Anda okay. memang terbaik. Terbaik. Mari Seterusnya. Uh -huh. Okey, boleh pilih situasi. Siapa? Ah, dah tak lain tak bukan dah. Cik Adik Manis kita. Silakan Lidia Ayu ni. Silakan Lidia. Ya, saya cikgu. Saya memilih situasi nombor dua. Situasi nombor dua. Kita hmm. tengok sama-sama. Itu dia. Silakan Mira. Okey. Akibat daripada kekurangan sifat fizikal pada dirinya, Lily menjadi murung dan berasa sangat sedih kerana sering dibandingkan kemampuannya dengan adik-beradik yang lain. Ha, Dalam situasi ini, Lily tadi mempunyai sifat kekurangan pada dirinya. Sudah semestinya dia berasa sangat sedih, betul? betul. Okey, jadi Cikgu nak tanya dalam situasi ini Lydia, apa jenis penderaan dia? Apa kesan yang dialami oleh Lily dan boleh kongsi dengan cikgu dan kawan-kawan apa tindakan yang Lily boleh ambil. Silakan Lydia. Jenis yang dialami oleh Lily ialah emosi. Kesan yang di kesan yang kesan kesan yang terdapat pada Lily ialah Lily berasa murung dan sedih. Tindakan yang tindakan Lily ialah memberi tahu kepada keluarga atau orang-orang yang terdekat. Okey, terbaik untuk Lidia. Lydia. Tepuk tangan untuk Okey, tanya Lidia. Jawapan Lidia itu tadi tepat sekali. Cuma cikgu nak tanya dekat Lidia satu soalan boleh? Lidia, uh, pernah tak Lidia merasai rasa seperti murung, rasa sangat sedih dalam kehidupan Lidia? Pernah tak? tak? Pernah? Tak pernah? Tak pernah. Tak pernah. Bermakna Lydia ni memang sentiasa gembira sepanjang masa. Yeah, betul tak? Betul. Itu yang kita nak. Terbaik untuk Lydia. Tepuk tangan untuk Lydia. Yay. Kita bagi dia satu bintang, Mira. Satu Silakan. Bintang untuk terbaik. Lydia. Terbaik. Okay. Dalam situasi uh -huh. seperti ini Mira, sekiranya ada anak-anak murid kita dia berasa murung dan berasa sangat sedih, dia sebenarnya sangat memerlukan perhatian. Mm. Jadi, siapa yang boleh memberikan perhatian? Ahli keluarga. Datang. Sekiranya dia di sekolah, cikgu-cikgu kena sentiasa sedar, kena sentiasa cakna dengan keadaan anak-anak murid ini tadi. Mm. Sebab kita tak nak dalam berlaku kependeraan pada diri dia berlaku pula kekurangan pada dirinya dan dia berasa sedih berasa murung ya. kalau tidak diurus dengan bijak boleh menyebabkan perkara yang kita tak nak berlaku hmm. betul tak Mira betul. jadi perkara paling penting sekali mereka perlu bijak mengurus benda tersebut hmm. jadi keempat-empat anak murid kita tadi telah pun berjaya menjawab situasi tersebut cikgu nak bagi anda terbaik terbaik ya tangan! Tengah untuk diri anda. Ah. Hebat semuanya. Jadi, eh. setelah dia tahu hmm. jenis, dia tahu kesan, dia tahu tentang tindakan, perkara paling penting yang saya tekankan tadi adalah apa tindakan dia nak buat. Hmm. Jadi, kita nak tengok kepada tindakan-tindakan yang boleh mereka ambil. Okey, antara tindakan yang boleh mereka ambil adalah mereka boleh laporkan segera kepada guru, kepada jiran, kepada pihak berkuasa tempatan dan kepada ibu bapa ataupun ahli keluarga. Dan kena ingat, kita laporkan perkara tersebut, kita kena laporkan kepada orang yang boleh kita percayai. Mm -hmm. Kita tak nak nanti bila kita lapor, orang tak percaya pada kita, Betul. akhirnya benda ni takkan selesai masalah. Yeah. Jadi bila nak cari guru, cari guru yang boleh kita percayai. Okay, okay. cari guru yang mungkin boleh memberi kita bimbingan dan panduan mm -hmm. seperti guru bimbingan dan counseling. Yeah. Bila ada jiran pula kita boleh laporkan kepada jiran kita. Mungkin jiran kita terdengar berlaku penderaan dalam rumah. Tapi mereka takut nak ambil tindakan. Mm -hmm. Jadi sekiranya kita ada kekuatan, ada peluang laporkan kepada jiran kita. Insya Allah mungkin mereka akan boleh membantu kita. Mm -hmm. Kita juga boleh laporkan kepada pihak berkuasa tempatan seperti polis, okay, dan pihak-pihak yang lain. Dan paling penting keluarga. Keluarga. Keluarga adalah asas kehidupan yang sangat-sangat penting dalam hidup kita. Tanpa ahli keluarga, kita takkan ada di dunia ini. Betul. Jadi paling penting kita kena wujudkan hubungan yang baik dengan hmm. ahli keluarga supaya bila kita susah, ahli keluargalah yang akan bantu kita Mira. Yeah. Jadi ini adalah contoh-contoh tindakan hmm. yang boleh cikgu kongsikan bersama dengan anak-anak cikgu di atas talian dan juga yang sedang menonton ini, apa yang perlu kita buat? Hmm. Sebab mereka ni masih kecil lagi. Betul. Jadi mereka memerlukan bimbingan daripada kita tentang apa perlu mereka buat. Kadang-kadang yeah. mereka nak buat macam ni takut dimarahi oleh orang dewasa. <laughs> Jadi kita sebagai guru ni dalam subjek pendidikan kesihatan ini memberikan pendekatan kepada mereka tentang bagaimana awak nak bagi tahu kepada orang-orang di sekeliling anda dan sekiranya anda ingin melaporkan sesuatu tersebut anda kena laporkan dengan jelas pastikan ianya cerita yang betul, betul. bukannya cerita yang kita dengar-dengar dengar-dengar lepas itu kita laporkan mm -hmm. kita tak nak nanti akan berlaku orang akan kata eh betul ke tak cerita mm -hmm. ni jadi anak-anak ini perlu yakin kena kuat pada diri mereka saya tertarik apabila ada anak-anak murid kita kata tadi dia kena yakin pada diri dia mm -hmm. sebenarnya bila kita yakin pada diri kita orang takkan ambil kesempatan kepada kita. Okey, orang nampak kita yakin bermakna mereka percaya kepada kita. Kita yakin pada diri kita bermakna orang takkan ambil kesempatan dalam kehidupan kita ya, Mira. Betul, betul tak Mira? Selain daripada keyakinan, perlu juga ada keberanian. Betul ha, jadi itu. Jadi, kepada murid-murid yang berada di rumah yang mungkin sedang mengalami keadaan ini, macam Cikgu Muhammad tekankan tadi, yakin pada diri anda, berani untuk suarakan apa yang anda rasa. Baik, Cikgu. Kalau Cikgu boleh imbas sedikit kembali apa yang kita telah belajar dalam segmen ini. Okey. Dalam segmen ini tadi, kita dah belajar di mana anak-anak murid kita dia dah berjaya untuk kenal pasti jenis penderaan. Mm -hmm. Dia tahu dah, kalau berlaku situasi ini, ini adalah penderaan seperti apa. Sebab kadang-kadang, yang mereka terfikir macam, eh, ini bukan penderaan sebenarnya, tapi sebenarnya itulah penderaan ya. yang kita dah yang kita dah bincangkan tadi dari segi physical, dari segi mental, dari segi emosi. Mental dengan emosi kita tak ada yang nak pisahkan. Kalau kita terima penderaan mental, dia akan pergi secara langsung kepada emosi betul. kita. Sebab kita manusia, Kamila ya. betul. Jadi yang seterusnya pula kita tahu tentang apa kesan bila berlaku seperti ini, apa kesan kepada diri kita? Kebanyakannya kesan negatif. Jadi pentinglah untuk kita bila tahu dah kesan negatif itu akan berlaku, uh -huh. ambil tindakan yang paling wajar. Jadi tindakan-tindakan tadi seperti yang anak-anak murid kita dah kongsikan tadi. Uh -huh. Laporkan kepada ibu bapa, mungkin segera dapatkan bantuan, jerit minta tolong. Betul. Perkara yang paling penting. Tak perlu kita pergi dulu kepada orang lain. Uh -huh. Keberanian kata Mira tadi. Uh -huh. Keberanian jerit minta tolong itu Betul. adalah satu keberanian pertama, tindakan pertama yang kita boleh ambil Mira. Betul. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Muhammad atas perkongsian dalam segmen ini. Cukup jelas dan padat. Tetapi kita ingin berhenti berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini untuk lebih banyak lagi perkongsian dan juga aktiviti yang bermanfaat untuk anda semua. Jangan ke mana-mana. Baik, kembali kita dalam slot tahap 2 di Didik TV KPM Kita belajar hari ini tentang pendidikan kesihatan Dan untuk segmen kali ini, subtopiknya ialah katakan tidak kepada penderaan Dan di studio kita ada kawan-kawan saya di dalam talian Di manakah mereka? Macam mana kawan-kawan semua? Masih bersemangat? Tetap bersemangat? Okey! Tunjuk sikit. Okey. Mereka bersemangat hari ini. Jadi, Cikgu Muhammad, apa pula perkongsian untuk segmen kali ini? Okey. Untuk segmen kali ini, mm -hmm. kita akan bawa anak-anak kita ni untuk mereka katakan tidak kepada penderaan. Yeah. Ha. Dalam pendidikan kesihatan, kemahiran berkata tidak ini ditekankan sepanjang masa. Mm -hmm. Dalam kita nak mendidik anak-anak kita supaya dia tahu perkara yang tak baik, dia perlu katakan tidak dia dia diajar secara verbally boleh dilakukan dengan berkata tidak mm -hmm. ataupun dia dengan melakukan secara perbuatan mm -hmm. letak tangan saya kata tidak tidak seperti itu dan kita juga akan tekankan kepada anak-anak murid kita bila nak berkata tidak ni kenalah sebut dengan tegas mm -hmm. janganlah kata ah tidak tidak ah itu cerita lain kita nak yeah. tidak katakan tidak bermakna kita betul-betul kita tak tak nak mm -hmm. jadi kita akan bersama dengan anak-anak murid kita kita akan tengok apa benda yang kita boleh katakan tidak dalam penderaan dalam keluarga ni tadi. Okey. Jadi, cikgu nak tanya kepada anak-anak murid cikgu di atas talian. Uh, hmm. Siapa boleh bagi tahu dengan cikgu dulu? Semua orang tak nak berlaku penderaan dalam keluarga. Okey. Kalau contohlah cikgu nak tanya pada uh, Sherman. Sherman boleh cikgu tanya Sherman? Uh, apa yang paling awak tak nak berlaku penderaan dalam keluarga tu sebenarnya? Uh, saya akan katakan tidak pada percakapan yang kasar dan katakan tidak kepada aktiviti buli. Ha, hmm. Shaiman kata dia tak nak berlaku perbuatan yang kasar. Hmm. Okey, percakapan yang kasar, nak tak nak berlaku buli dalam keluarga. Hmm. Walaupun dalam keluarga ni ada juga bully membuli ni. Hmm. Jadi nak tanya pengalaman Shaiman boleh Mira? Boleh, Okey, Shaiman, Shaiman, ada tak dalam keluarga awak berlaku uh, macam uh, buli membuli ni? Ada tak Shaiman? Ada cikgu. Oh, ada. Okey, hmm. kongsikan dengan cikgu. Uh, sebab kadang-kadang saya lihat abang dan kakak saya suruh saya buat kerja rumah. Ha ah, uh. jadi kalau Shaiman dah tahu perkara itu berlaku kepada Shaiman, bagaimana Shaiman berhadapan dengan situasi itu? Silakan Shaiman, uh. kongsikan dengan cikgu. Saya akan bercakap dengan abang secara positif dan tidak membuat abang marah lagi. Ah, Wah, bagus terbaik untuk Shaiman. Mira bagi satu bintang untuk Mira. Tahniah Shaiman, ah. satu bintang untuk Shaiman. Tahniah Shaiman. Hmm. Shaiman boleh memberi sebab, boleh menakul tentang permasalahan yang berlaku. Itu adalah satu tindakan bagaimana Shaiman nak mengaplikasi apa yang dia belajar dengan situasi yang sebenar. Hmm. Menjerit berkata tidak. Kita nak kata tidak, kita tak boleh. Tidak, kita kena jerit. Tidak. Saya tak nak. Okey? Yeah. Saya tak nak jika dipukul atau terdapat perlakuan yang kasar. Dan juga kita tak nak katakan tidak juga kepada kata-kata yang kasar dan kesat. Sebab Anak-anak yang masih kecil ni ibarat kain yang putih. Kalau kita mula bercakap kasar dengan mereka, mula bercakap benda-benda yang kesat kepada mereka, mereka akan meniru perbuatan kita. Betul. Dan kita tak tahu bila di luar nanti dia akan buat benda yang sama apa yang dia dah terima. Jadi penting untuk kita ta -tan tanamkan dalam diri mereka katakan tidak kepada perkara-perkara seperti ini. Okey, seterusnya cikgu nak tanyalah. Tadi Shaimen dah jawab dah. Kita nak tanya kepada Lydia Ayuni. Lydia apa benda yang kita tak nak yang kita tak nak dan katakan tidak dalam penderaan keluarga ni? Silakan. Apa dia Lydia? <tuh> katakan tidak kepada ejekan. <tuh> oh, katakan tidak kepada ejekan. Siap dengan tunjuk pangkah lagi ni. Ha, jadi bila tunjuk pangkah gini maksudnya apa? Apa maksud dia Lydia? tidak tidak ah so bermakna kalau buat begini bermakna tidak so jangan nak macam-macam dengan lidia eh ah nanti lidia buat gini siap dia okey yeah. jadi lidia kata dia tak naklah berlakunya ada ejekan di dalam keluarga jangan mengejek sesama adik-beradik jangan kita mengejek dalam keluarga kita sebab apa keluarga kita adalah satu keluarga yang harmoni Betul. kita tak nak gaduh-gaduh jangan gaduh-gaduh nanti kalau gaduh-gaduh bahaya kita akan berlaku perkara yang kita tak suka Yap. dan sebagainya. Okey, terbaik untuk Lydia, kita bagi satu bintang untuk dia. Satu silakan. Satu bintang untuk Lydia. Tanya Lydia. Terbaik Tepuk tangan untuk Lydia. Tepuk Yeay, Yeay. tangan Anda okay. memang hebat. Okey, seterusnya, cikgu nak tanya kepada Kaichi. Oh, senyuman manis Kaichi tadi tu macam tak sabar nak jawab soalan ni. Kaichi, silakan apa yang Kaichi nak kata tidak kepada penderaan dalam keluarga? Silakan mm -hmm. Kaichi. Saya akan menjerit berkata tidak apabila dipukul, dicubit, digigit atau dikoncang. Ha! Dia akan menjerit berkata tidak apabila ada orang pukul, ya. apabila ada orang gigit, apabila ada orang goncang, maksudnya segala benda fizikal yang menyebabkan dia rasa macam tak selesa. Orang buat pada dia, dia akan jerit katakan tidak. Terbaik, hebat. Saya nak dengar dulu. Kucing jerit kata tidak, Cuba kucing. Tidak. Bagus, Yeay. kita bagi satu bintang untuk Kecik. Okey, satu bintang untuk Kecik. Ha. Okey, cikgu. Tapi lepas ni Kecik, uh -huh. kalau sebut tidak, Kecik jangan senyum senyum, mah? Uh -huh. ha. Kecik kata tidak, tegas tidak. supaya orang tak berani buat sesuatu pada Kecik, okey? Okay? Ya. Okay, okey, terbaik. Okey, seterusnya kita nak tengok pula, hmm, siapa lagi? Okey, silakan Kai Silakan. Silakan. Saya akan katakan tidak kepada semua kata-kata yang kesat. Ah, ha, dia akan katakan tidak kepada semua kata-kata yang kesat. Zakuan, cikgu nak tanya Zakuan satu soalan. Sebagai seorang kanak-kanak Zakuan, kalau orang bercakap perkataan yang kasar dan kesat kepada Zakuan, apa Zakuan rasa? Saya berasa tidak dihormati. Ha, ah, hmm, berasa ya. seperti tidak dihormati ya. sebab orang tu bercakap kasar dengan kita. Hmm. Betul tak? Jadi apa tindakan Zakwan akan buat kalau orang bercakap macam tu dengan Zakwan? Kau si dengan cikgu? Saya akan katakan tidak. Ya, macam mana Zakwan? Tidak tu. Tidak dia macam ni ke? Tidak dia macam ni ke? Macam mana Zakwan? Tunjuk dengan cikgu. Bagus. Yeah, Katakan betul. tidak. Okey, terbaik. Bagi satu bintang untuk Zakuan Satu bintang untuk Zakuan Anda memang tepuk-tepuk tangan untuk keempat empat anak murid kita ni tadi. Ye, yeah, tanya. Yeah. Jadi, okay. alhamdulillah, mereka dah tahu dah bagaimana cara nak mengaplikasikan berkata tidak ini kepada penderaan dalam keluarga. Jadi, Mira, uh -huh. saya nak bawa anak-anak murid kita di atas talian ni, kita nak buat satu aktiviti. Boleh tak, Mira? Boleh, cikgu. Boleh. Okey, aktiviti ini adalah berasaskan projek murid ini akan menghasilkan satu karya kreatif tentang kepentingan menangani penderaan dalam keluarga. Mereka boleh ceritakan apa sahaja berkaitan dengan bagaimana nak mengelakkan berlakunya penderaan, bagaimana nak menambahkan rasa kasih sayang dalam keluarga hmm. dan sebagainya. Jadi, anda nak murid cikgu yang berada di atas talian, anda dah sedia dah? Jadi, bila dah bersedia, cikgu bagi masa kepada anda selama satu minit untuk anda hasilkan satu karya kreatif. Mm -hmm. Karya kreatif ni boleh berlaku dalam banyak bentuk. Yeah. Jadi kita serahkan kepada mereka supaya mereka boleh hasilkan ikut kreativiti mereka Mira. Wow, ha. okey cikgu. Sambil-sambil kawan-kawan saya di dalam talian dan mungkin di rumah juga yang sedang lakukan aktiviti ini, saya tanya kepada cikgu apa lagi contoh ataupun bentuk karya kreatif yang murid boleh lakukan di sekolah? Betul, terima kasih Mira. Bagus soalan Mira tersebut. Okey, antara contoh-contoh karya kreatif yang ...murid-murid ini boleh lakukan di sekolah adalah... ...mungkin mereka boleh membuat sajak, hmm. mungkin mereka boleh membuat poster... ...mereka boleh membuat uh, kad ucapan, mereka boleh membuat buku skrip dan banyak lagi. Hmm. Sebenarnya karya kreatif ini adalah salah satu cara untuk menyebarluaskan maklumat. Kadang-kadang yeah. belajar di dalam kelas hanya murid-murid saja tahu. Mm -hmm. Tapi bila mereka hasilkan karya dan kita paparkan karya tersebut di dalam kelas, murid-murid lain boleh belajar. Mm -hmm. Jadi uh, siapa-siapa saja mereka bawa balik ke rumah, ibu bapa mereka boleh tengok, yeah. ini adalah hasil karya mereka. So bila dapat hasil karya tersebut, ianya boleh disebarluaskan maklumat. Orang lain pun boleh tahu belajar yeah. tentang penderaan dalam keluarga ni bagaimana dan sebagainya. Pada masa yang sama Karya kreatif seperti ini sebenarnya memberi ruang kepada murid-murid kita untuk mengekspresikan apa yang ada dalam hati mereka. Betul. Kita tak tahu Mira, yang datang ke sekolah tu, dia mungkin ada masalah. Mungkin yang datang ke sekolah tu dalam keadaan yang tak sihat, mungkin ada masalah dari segi keluarga. Kita tak tahu. Jadi bila kita buat aktiviti bersama mereka, kita bagi kebebasan, dia dapat mengekspresikan apa yang dia nak tunjukkan dalam diri dia. Bila dia dah tunjukkan, dia akan lega selepas itu. Jadi kita tahu daripada aktiviti ini kita dapat kenal pasti ada tak murid-murid kita mungkin memerlukan perhatian daripada cikgu-cikgu di sekolah. Ya, betul ah, tu. Okay, itu antara bentuk uh, karya kreatif dan sekarang, jom cikgu kita tengok pula kawan-kawan saya ni murid-murid di dalam talian. Mana anda punya karya kreatif? boleh angkat sikit ah, yang okay. yang dah siap. Boleh tunjuk dengan cikgu dan ha, dengan kakak-kakak di sini. Wah. Wow. Oh, Wah cantiknya. Berwarna-warni si ada bunga lagi kamera. Uh -huh. Ha, terbaiklah anak-anak murid cikgu ni. Okey, jadi boleh kita tengok apa yang mereka hasilkan, dir? Boleh. boleh. Okey, kita nak mulakan. Okey, siapa nak mulakan dulu? Nak okay. cerita dengan cikgu, apa yang anda hasilkan? Siapa nak mula? Angkat tangan. Angkat tangan. Okey, Kechi. Oh, Kaichi. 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 semangat Sangat Kechi. Silakan Kechi. Ya, cikgu. Saya muluki poster yang bertajuk Sayangi Kelaga Kita. Okey. Di sini, saya ingin mengurut kawan-kawan sama-samalah kita menyanyi kelaga dan memahami kelaga kita. Seperti saya. Alai keluarga yang paling saya sayangi ialah ibu saya yang cantik seperti bidadari. Wah, teman-teman Kechi. Okay. Boleh bayang tu ibu dia cantik macam bidadari. Uh -uh. Tengok Kechi pun dah cantiklah yeah, betul, lah. betul! Terbaik Kechi tepuk tangan. Bagi penghargaan untuk Kechi. Kita bagi satu bintang untuk dia. Satu Mira. bintang untuk Kechi. Terbaik. Tanya. Okay. Terbaik Kechi. Okey. Hmm. Seterusnya. Siapa nak? Siapa nak? Silakan. Silakan. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Angkat tangan. Angkat tangan. Jangan malu, jangan segan. Okey, okay. okay. Zakwan. Silakan Zakwan. Zakwan hasilkan karya apa Zakwan? Ya, saya cikgu. Saya membuat karya yang bertajuk. Saya membuat sajak. Oh, sajak. Hmm. Okey. Silakan Zakwan. Nak dengar suara Zakwan bersajak boleh? Silakan deklamasikan sajak tersebut. Sajak yang akan saja yang akan saya tunjukkan ialah saja yang bertajuk penderaan hari ini manusia semakin apa dan leka sanggup membunuh tanpa adanya belas dan kasihan. kemana hilangnya peri kemanusiaan anak-anak kecil ditindas orang lemah dibiarkan hanya mementingkan diri semata-mata demi hidup. Apa yang salah menjadi benar. Sifat kemanusiaan semakin pudar. Kanak-kanak menjadi mangsa. Hilang kebahagiaan untuk selamanya. Oh. Terbaik. Tepuk tangan untuk Zakuan. Wow. Cikgu tergaman yeah. bila dengar Zakuan boleh, ya? boleh reklamasikan sajak hmm. dengan nada yang penuh semangat tu tadi. Hmm. Kita dengar sajak dia, kita tahu isi dia betapa pentingnya. Betul. Keluarga ini perlu dijaga. Janganlah berlaku penderaan. Kita bagi satu bintang untuk Zakuan. Tepuk tangan untuk Zakuan. Satu bintang untuk Zakuan. Terbaik Zakuan. Hebat, hebat, hebat. Okay. Okay. Seterusnya, cikgu persilahkan Lydia Ayuni. Ah, angkat tangan daripada tadi tu. Uh, -kening -kening tu garu kening-kening tu. Angkatlah kali dia. <laughs> ya saya cikgu, saya membuat dua pantun. Okey, silakan nak dengar nak dengar Lidya berpantun. Silakan. Pergi hutan mencari kayu api untuk dijual menyara keluarga. Hormat Muhammadi amalan terpuji menjadi amalan sepanjang masa. Wow. Daun pandan. Daun pandan wangi baunya boleh dibuat bunga rampai, Tolong-menolong sesama keluarga hubungan erat kuah tercapai. Alhamdulillah. Wah. Tepuk tangan untuk Lydia. Hebat. Terbaik isi dalam pantun Lidia itu menunjukkan tentang betapa pentingnya hubungan dalam keluarga. Mm -hmm. Terbaik Lidia, tepuk tangan untuk Lidia, kita bagi satu bintang untuk Lidia. Satu bintang wah. untuk Lidia. Dengar-dengar pantun, ingat nak orang masuk meminang rupanya Lidia yang baca <laughs> pantun. Okey, kita okay. persilakan murid kita yang terakhir. Mm -mm. silakan Shaman. Silakan. Ya, saya Cikgu. terimalah pantun ini wah. yang bertajuk Sayangilah Keluarga Kita. Bagus. Mm hmm. silakan Shaman. Masak lemak dengan kelapa. Kelapa dicari oleh sang Cintai ibu, sayangi bapa. Pasti hidup aman sejahtera. Buah naga masak merah. Sedap dimakan oleh bibah. Dengan ibu bapa jangan marah-marah. Takut di akhirat terima musibah ah, Haa ah. dengar tu takut di akhirat terima musibah yeah. Hebat Syaiman Okey okay, tepuk tangan kepada Syaiman Yeay Ha, terbaik Jangan derhaka Syaiman mm -hmm. kata tadi Betul kita sebagai anak ni Kita kena belajar menghormati orang tua kita mm -hmm. Dan pada masa yang sama Kita kena sentiasa ada hubungan baik dengan mak ayah kita Supaya bila kita baik dengan mak ayah kita Kita sayang ibu bapa kita tak adalah baku penderaan. Betul. Katakanlah saja-saja mak ayah kita nak pukul-pukul, betul? betul? Bermakna kita sebagai anak ni kita kena wujudkan hubungan yang baik sayang dengan semua orang dalam keluarga. Boleh tak? Okey, kita bagi satu bintang untuk Sheymen. Satu bintang untuk Sheymen tanya. Alhamdulillah. Okey. Jadi nampaknya Cikgu, murid-murid kita dah selesaikan <tuh> aktiviti mereka dengan karya kreatif. Saya dengan Sheymen tadi uh, baca pantun tu ada masak lemak kan? Sedap ya. pula rasanya Tuh. kan? Okey. Ada <tuh> gisi sedikit daripada cikgu. Okey, jadi uh -huh. hasil apa yang kita dapat dapat daripada segmen ini tadi, anak-anak uh -huh. murid kita ni dia dapat mengaplikasikan bagaimana cara nak berkata tidak uh -huh. kepada situasi-situasi penderaan seperti ini. Sebenarnya bila mereka boleh aplikasi, kita bersyukur dah. Rupanya mereka tahu tindakan perlu dibuat. Uh -huh. Dan pada masa yang sama, bila mereka buat karya seperti ini, mereka dapat mengekspresikan daripada hati mereka. Mungkin itu yang selama ni mereka simpan bila mereka luahkan dalam karya kita dapat tahu macam Kakici tadi dia sayangkan keluarga dia. Betul. Kita tengok Sherman pula dia suruh kita menghormati kedua ibu bapa dan seperti kawan-kawan yang lain. Jadi dekat sinilah melalui aktiviti-aktiviti seperti ini kita dapat meningkatkan kesedaran anak-anak bagaimana cara mereka perlu bertindak. Pada masa yang sama masyarakat yang ada sekeliling perlu tahu anak-anak ini perlu dijaga dengan sebaiknya Mira. Ya, terima kasih Cikgu Muhammad. Okey, murid-murid kita pun dah lakukan aktiviti dengan menarik dan tepat sekali. Kalau macam tu Mira pun nak bagi pantun lah nak jawab Boleh, pantun tadi. Okey, sedikit, okay, sedikit ya lah pantun dari Mira. Banyak sudah telah kita pelajari. Jadi jangan ke mana-mana, kita sambung lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana, hanya di slot tahap 2 di DTV KPM. KPM. Baik, kembali kita dalam slot tahap 2 di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar mata pelajaran di pendidikan kesihatan dan untuk segmen ini, subtopik kita ialah keluarga amanah terindah. Dan bersama dengan Mira, Mira ada kawan-kawan baru Mira di dalam talian iaitu Mira ada Sakwai, Mira ada Lydia, ada Kaiji dan juga Syamin. Okey, Syamin. Okey, cikgu dan di segmen ini apa pula perkongsian daripada cikgu? Okey, terima kasih kepada Mira. Untuk segmen pada kali ini kita nak imbas kembali keluarga ini adalah amanah yang terindah dalam hidup kita. Betul tak Mira? Betul. Boleh tak kita hidup seorang-seorang Mira? Tak boleh cikgu. Tak boleh. Kita lahir pun daripada mak ayah kita. Mm -hmm. Jadi bermakna sampai bila-bila pun kita kena ada keluarga. Yeah. Jadi keluarga ini memang Allah dah amanahkan kepada kita ni, mm -hmm. kita perlu jaga dengan sebaiknya. Yeah. Kalau kita tak jaga, macam-macam boleh berlaku. Jadi apa yang boleh cikgu rumuskan daripada sesi pembelajaran kita pada hari ini, yang pertama adalah dalam keluarga, tak kisah anak, tak kisah abang, tak kisah saudara mara, kakak, mak, ayah. Mereka perlu berganding bahu, membenteras penderaan dalam keluarga. Sekiranya kita nampak berlaku penderaan dalam keluarga, jangan kita diam. Kita kena sama-sama bantu, sama-sama untuk laporkan, sama-sama untuk ambil tindakan. Kalau kita diam, apa yang berlaku, penderaan itu akan semakin berleluasa. Sebab itu anak-anak di sekolah rendah kita tekankan apa peranan mereka sebagai anak di rumah, membantu ibu dan ayah, menjaga adik, menjaga rumah dan sebagainya. Apa peranan ayah, apa peranan ibu. Bila semua orang tahu peranan masing-masing, saya rasa tak akan berlaku penderaan dalam keluarga. Betul tak Mira? Betul. Okey, seterusnya pula adalah ahli keluarga ni adalah anugerah Tuhan yang perlu kita jaga sebaiknya. Anak-anak ni, mereka lahir daripada asuhan kita. Kalau ibu bapa mengasuh dengan cara yang baik, mendidik benda yang baik, maka yang baik yang akan datang. Mm -hmm. Kita selalu dengar kan, anak anak ini ibarat satu kain putih. Yeah. Kalau lukisan yang kita buat di atas tu comot, mm -hmm. tak cantik, tak kemas, mm -hmm. mungkin itulah coraknya mm -hmm. yang kita akan lihat pada anak kita. Jadi kita kena amalkan nilai-nilai yang murni dalam keluarga supaya tidak berlaku penderaan dalam keluarga. Uh -huh. Jadi saya nak tanya kepada anak-anak murid kita Mira, apa yang mereka dah belajar pada hari ini? Uh -huh. Okey, silakan Sherman, boleh kongsi dengan cikgu apa yang Sherman dah belajar pada hari ini? Hari ini saya dapat belajar bagaimana untuk mengelakkan peneraan keluarga. Alhamdulillah, saya boleh belajar bagaimana nak elak peneraan dalam keluarga. Bagus Syema. Seterusnya Lydia, apa yang Lydia dah belajar boleh kongsi dengan cikgu dan kawan-kawan? Hari ini saya dapat pelajaran elakkan peneraan. Ah, Okey, elakkan penderaan. Kalau berlaku penderaan, kita kena laporkan segera. Bagus, Lydia. Seterusnya, Zakuan, apa yang awak boleh belajar daripada sesi pembelajaran hari ini? Kongsi dengan cikgu dan kawan-kawan. Pengajaran yang saya dapat daripada tajuk hari ini ialah penderaan terhadap kanak-kanak adalah satu perkara yang sangat serius dan harus kita tangani supaya kita dapat hidup dalam suasana yang harmoni. Alhamdulillah. Hmm, betul tu zakwan. Dan akhir sekali, Kaiqi. Kau mm -hmm. kongsi dengan cikgu apa yang Kaiqi dah belajar. Silakan. Ya, cikgu. Saya berasa sangat gembira kerana dapat mempelajari katakan tidak kepada situasi penderaan. Okey, terbaik Kaichi. Oh. Dia berasa gembira hari mm. ini. Jadi keempat-empat anak murid kita yang berada di atas talian, mereka dah mencapai objektif pembelajaran yang kita tetapkan pada hari ini. Dan secara keseluruhannya, mereka mm. ini sebenarnya adalah murid yang terbaik. Boleh jadi contoh kepada kawan-kawan yang lain. Tepukan untuk mereka ni. Ha, tanya. Betul. Limbat. Dan okay. akhir sekali Mira, uh -huh. saya nak imbas kembali juga Hentikanlah keganasan terhadap anak-anak ini. Mm -hmm. Sebab mereka bukan beban. Yeah. Mereka adalah amanah daripada Tuhan. Jadi, ibu bapa kena jaga anak dengan baik. Anak pula kena jaga hubungan yang baik dengan ibu bapa. Dan ahli keluarga yang lain kena ada hubungan yang baik sesama mereka. Betul. Barulah tak berlaku penderaan Mira. Okey, sedikit rumusan daripada Cikgu Muhammad. Okey, rumusan saya pada hari ini adalah mm -hmm. elakkan penderaan. Tak ada penderaan, maka keluarga akan jadi harmoni dan bahagia. Hmm. Jangan sesekali wujudkan penderaan walaupun perkara itu hanya perkara kecil, perkara remeh. Berbincanglah dengan sebaiknya supaya masalah itu boleh diselesaikan. Yep, betul betul tu Cikgu. Dan Cikgu, secara ringkas, uh, prestasi murid kita daripada papan uh, carta ganjaran ini macam mana, Cikgu? Okey, berdasarkan pencapaian mereka pada hmm. hari ini, saya nampak... Sebenarnya mereka boleh dapat lebih pada ni Mira mm -hmm. Sebab mereka berani untuk bercakap di hadapan Mereka boleh mengekspresikan perasaan mereka Dan kita bagi mereka tepukan yang paling gemuruh Atas pencapaian yang terbaik Buat. ini Cemerlang untuk semua Tanya semuanya Dan cikgu Kalaulah kawan-kawan di dalam talian ni nak kukuhkan lagi Pemahaman mereka dan mereka yang berada di rumah Nak faham lebih lagi Di manakah mereka boleh dapatkan sumber rujukan okay, ini Okey betul tu Mira Bahasa semua persesi pembahan pembelajaran ini Mereka boleh dapatkan di portal rasmi Sumberku KPM dekat situ mereka boleh dapatkan semua bahan untuk mereka belajar Mira. Iya, yeah, baiklah. Terima kasih banyak-banyak cikgu selamat. Muhammad atas perkongsian ilmu pada hari ini. Diharapkan memberi manfaat kepada semua murid-murid yang sedang menonton. Ingat, katakan tidak kepada penderaan. Jadi berani, jadi yakin dengan diri anda sendiri. Terima kasih murid-murid semua. Terima kasih juga kepada cikgu juru bahasa syarikat kita, cikgu Nofarazila. Ada rezeki kita jumpa lagi hanya di slot tahap 2 di DTV KPM. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jom cikgu, kita nyanyi sama-sama. Jom. -sama. Kami keluarga bahagia. Hidup penuh gembira. Ayah, ibu, abang, kakak dan adik semua bahagia. Masing-masing menjaga emosi diri. Elakkan rasa tersinggung ayah, ibu, adik, abang Elakkan penderaan Jagalah emosi, jangan kita abaikan Jangan dera, jangan pukul Hargailah keluarga Anak amanah yang perlu dijaga Sebaik-baiknya